Yang berhormat Datuk Muhammad Aziz Timbalan Pengurus Tetap AMNO. Yang amat berhormat Datuk Seri Muhammad Najib Tun Abdul Razak Presiden AMNO. Bersama yang amat berbahagia <tuk> Bersama dengan yang amat berbahagia Datin Seri Paduka Rosmah Mansur Yang amat berhormat Tuan Seri Muhyiddin Yassin Timbalan Presiden AMNO. Bersama yang amat berbahagia Puan Sri Nur Aini Abdul Rahman yang berhormat Naib-Naib Presiden -naib AMNO, Yang berhormat Ketua-Ketua Pergerakan -ketua, Wanita, Pemuda dan Puteri serta Barisan Exco-nya, Yang berhormat Datuk Sri Ahmad Husni Hanazlah, Bendahari AMNO, Yang berhormat Datuk Ahmad Mazlan, Ketua Penerangan AMNO, Yang amat, yang amat berhormat dan yang berhormat Tan Sri, Datuk Sri, Datuk-Datuk, Ahli-Ahli Majlis Tertinggi AMNO, Yang berhormat Tan Sri, Datuk Sri, Datuk-datuk, presiden parti-parti komponen Barisan Nasional, Yang Berbahagia Yang bahagia Datuk, Datuk Wan Sri, presiden parti dan NGOs serta Friends of Barisan Nasional. Yang Berhormat, Yang amat Berbahagia Tun Dr Mahathir Mohamad sama Tuan Dr. Siti Hasma Yang bahagia Tuan-Tuan, Tan Sri Tan Sri, Datuk-Datuk dan para jemputan khas yang dihormati Sidang perwakilan para pemati yang saya hormati sekalian Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan Salam Satu Malaysia Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu dan atas limpah dan kurnianya maka kita dapat bersama-sama berkumpul pada pagi ini untuk menyempurnakan perhimpunan agung AMNO 2009 selaras dengan tanggungjawab sebagaimana termaktub dalam perlembagaan AMNO dan memenuhi tuntutan perundangan dari akta pertubuhan sesungguhnya limpahan kesejahteraan dan keamanan yang kita kecapi selama ini adalah hasil kesinambungan perjuangan sebuah parti bernama AMNO satu-satunya parti yang benar-benar berjuang dengan mendukung cita-cita kebangsaan Melayu tanpa melupakan hak kaum-kaum lain demi mengekalkan maruah dan martabat bangsa, agama dan negara. Sebagai makluman, Perhimpunan Agung UMNO 2009 ini juga akan mengadakan persidangan khas yang membolehkan kita meminda perlembagaan parti selaras dengan fasal 30 iaitu meminda perlembagaan yang terma ter termaktub dalam pelembagaan amno perlu difahami bahawa pindaan pelembagaan amno ini dibuat bukan sekadar memenuhi tuntutan semasa malahan ia adalah alternatif utama bagi memastikan kesinambungan warisan yang akan terus menjadi pusaka kepada generasi akan datang lantas memastikan kewujudan amno terus relevan dulu kini dan selamanya apa yang penting asas dan tujuan utama amno untuk berjuang mendukung cita-cita kebangsaan Melayu demi mengekalkan maruah dan martabat bangsa agar bangsa dan agama tetap menjadi teras utama lantas dalam masa yang sama rakyat dan pemimpin terus seiring berganding bahu melangkah bersama dengan menilai semula kesilapan lalu yang telah melunturkan hati para pengundi serta meningkatkan perkhidmatan ke arah yang lebih mantap. Yang amat Datuk Seri Presiden, saya mohon keizinan yang amat berhormat Datuk Seri untuk melaporkan bahawa segala persiapan bagi menjayakan perhimpunan agung tahun ini telah pun disempurnakan. Bermula dari peringkat cawangan dan bahagian termasuk pergerakan wanita, pemuda dan putri bersesuaian dengan peraturan persidangan dan perlembagaan AMNO. Dilaporkan jumlah perwakilan AMNO yang hadir dalam persidangan ini ialah seramai 2,541 orang. Sesungguhnya persidangan kali ini amat besar maknanya kerana ia pertama pertama dilangsungkan sejak beralih pucuk pimpinan parti dengan barisan ahli majlis tertinggi yang sedia untuk meneruskan agenda perjuangan. Dilaporkan juga bahawa ibu pejabat AMNO turut melakukan penambahan penambahbaikan dalam pentadbirannya termasuklah pelantikan setiausaha kerja yang berbahagia Datuk Abdul Rauf Yusof mengambil alih tugas yang berbahagia Datuk Brigadier Jeneral Besar Husaini Hashim pada 27 April 2009. Selaras dengan berakhirnya pemilihan pada persidangan yang lalu, perhimpunan kita kali ini kembali dengan satu muafakat iaitu mengeratkan kembali silaturahim, memperkukuh yang goyah, pasak mana yang rebah dan tampung mana yang bocor. Perisan lama terus dihargai dengan kepimpinan baru direstui dalam kesediaan memimpin parti dan kerajaan. Untuk maklumat yang amat berhormat Datuk Seri, keseluruhan cawangan yang layak mengadakan persidangan, ta persidangan tahunan telah menyempurnakan tanggungjawab ini Begitu juga di peringkat bahagian. Dalam masa yang sama juga, turut UMNO turut melaksanakan gerakan secara menyeluruh di seluruh negara atas tujuan mendaftar ahli-ahli UMNO sebagai pemilih lantas memastikan mereka dapat menunaikan tanggungjawab menjelang pilihan raya umum ke-13 akan datang. Yang berhormat Datuk Seri dan para hadirin sekalian, AMNU sebagai sebuah parti yang menjadi teraju kepada bangsa Melayu dan masyarakat Malaysia telah melakukan pelbagai penambahbaikan secara menyeluruh dengan menilai semula semua aspek yang perlu diambil perhatian. Lebih daripada itu berdasarkan keinginan untuk menguat dan melekat meletakkan AMNU tingkat yang paling tinggi pelbagai cara telah dan sedang dilaksanakan. Ini juga termasuk memberi latihan dan kursus-kursus kepada ahli-ahli dalam semua peringkat. Dengan tersedianya pasarana, lengkap di institut latihan memperkasakan amnu atau ilmu di kampung janda baik. Sememangnya ia digunakan sebaiknya dalam menjalankan pelbagai aktiviti secara terancang dan teratur. Malahan beberapa, beberapa siri kursus juga telah pun dijalankan di ilmu. Dilaporkan Sejak berakhir persidangan UMNO pada Mac lalu, sebanyak 24 kursus UMNO melibatkan beberapa bahagian telah dilaksanakan dan yang terbaru ialah kursus perdana UMNO yang berakhir 2 Oktober yang lalu. Yang amat berhormat Datuk Seri dan para hadirin sekalian. Sememangnya, semua pihak telah sedia maklum bahawa kita telah pun berhadapan dengan siri pilihan raya kecil yang bermula sejurus selesai persidangan UMNO Mac lalu bermula dengan hari pengundian yang dilaksanakan serentak di tiga kawasan iaitu parlimen Bukit Gantang Perak, Dewan Undangan Negeri Bukit Selambau Kedah dan Dewan Undangan Negeri Batang Ai Sarawak pada 7 April 2009